Panggil lagi. Tangkap deh. Wan, ini ngerti cacing di? Siapa? Siapa ini tak? Inap. Ini inap lah. Ini inap pula. Ani. Bila mak li. Dia pakai mamu aja dia bila mak. Anjing lepas. Ada bunyi mau paling iwak. Itu pakai anu Jen? Iya pak. Pakai sesok. Apa deh? Bulikan, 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 bulikan. Itu besimbol je. Itu gedes lah besimbol. Tuh.